Dr. Khalid Ibrahim dilihat tidak berani berdepan dengan rakyat apabila sehingga kini masih gagal memberikan penjelasan berhubung pelbagai isu. Selain isu Yayasan Selangor dan UNICEL, terbaru pula mengenai penjualan 5 aset Perbadanan Kemajuan Negeri Selangor, PKNS, bernilai RM321 juta. Berikutan itu, beliau sekali lagi didesak supaya memberi penjelasan rasmi. Timbalan Pengerusi Barisan Nasional Selangor, Datuk Seri Noh Omar masih menunggu penjelasan rasmi daripada Menteri Besar itu yang mewakili suara kerajaan negeri. Bagi beliau, perkara itu serius sama ada ia melibatkan kewangan kerajaan negeri ataupun pinjaman serta apakah jaminan sewaan tidak akan dinaikkan terhadap peniaga-peniaga jika aset PKNS itu dijual. Saya nak dengar jawapan resmi daripada Menteri Besar. Soalnya kita rakyat nak tahu sama ada susunan ini melibatkan kewangan ataupun tidak, melibatkan pinjaman wang ataupun tidak, dan apakah jaminan kerajaan bahawa sewa-sewa bangunan-bangunan tersebut tidak tidak dinaikkan. Jadi semua ini Menteri Besar kena jawab. Jadi Menteri Besar ni saya tengok dia tak berani lah untuk berhadapan dengan rakyat. 5 aset itu menara PKNS, Petaling Jaya, SACC Mall Shah Alam, Kompleks PKNS Shah Alam, Kompleks PKNS Bangi dan Wisma Yakin Jalan Masjid India. Datuk Seri Noh ditemui di Majlis Korban Perdana Parlimen Tanjung Karang. 30 ekor lembu dikorbankan secara gotong royong oleh penduduk sekitar.